Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah usikum wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun qala Allahu ta'ala ya ayyuhal ladhina amantaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, berpesan pada saya dan semua para jemaah, sama-sama ketingkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala dalam melaksanakan semua perintah. Tajuk kita hari ini ialah memahami makna sebenar hijrah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Perjalanan hijrah Nabi, suatu perjalanan kemenangan Islam, perjalanan yang diperintahkan oleh Allah sesudah tentu bukan sebuah perjalanan pelarian seperti yang diwar-warkan oleh setengah pihak. Jika pun ada konspirasi untuk membunuh Nabi, ia bukanlah faktor utama kerana ia adalah perjalanan ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan hijrah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam penuh dengan liku-liku episod pengorbanan, kejayaan seorang Nabi pembawa obor keimanan. Kesusahan, kepayahan yang dilalui merupakan cabaran utama yang mesti lalui demi taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun terpaksa meninggalkan sanak saudara, harta benda, namun rahmat Allah dan keampunan bagi menanti sesuai dengan firman Allah, maksud dari surah Al-Baqarah ayat 28. Sesungguhnya orang-orang beriman dan orang-orang berhijrah serta berjuang pada jalan Allah untuk menegakkan agama Islam, mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, peristiwa hijrah yang menjadi inspirasi kepada umat mempunyai berbagai hikmah dan pengajaran. Ia merakamkan betapa besar makna perintah hijrah ini dalam kelangsungan membawa syiar Islam sebagai agama tauhid. Malah kejayaan dakwah Nabi kita Muhammad SAW amat berkait rapat dengan strategi, khususnya dalam menjawab sebarang tuhmahan musuh-musuh Islam terhadap usaha dakwah Nabi. Peristiwa hijrah ini mencerna minda kita betapa perancangan, peraturan strategik menjadikan rancangan hijrah ini berjalan dengan begitu sempurna. Sebaliknya, dugaan mendatang. Lihat saja bagaimana tokoh-tokoh penting dalam hijrah ini sebagai pembantu kepada Nabi kita yang pintar dalam mengatur strategi, iaitu strategi risikan perang, terutamanya dalam perang saraf, bantuan makanan dan lain-lain lagi yang mesti kita singkap dengan pengkajian. Tokoh-tokoh yang kita tahu, terutamanya yang paling utama, iaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Khadijah Aisyah radhiyallahu anha, Asma binti Abu Bakar, Sayyidina Umar Khattab, Abdullah bin Abu Bakar, Sayyidina Ali Abi Talib, dan ramai lagi para sahabat radhiyallahu anhu yang sama-sama mengatur strategi untuk menjayakan strategi hijrah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Selain itu antara perkara yang perlu kita praktik ialah penggunaan takwim. Ini jarang ada di rumah kita, tuan-tuan. Saya cakap betul ni, jarang ada. Cuba balik, cek balik di rumah kita. Jarang ada.
Apabila jangan ada, makna kita dah tak ada satu benda yang sunnah ni. Takwim itulah merupakan satu daripada map. Map kita, jadual kita, diri kita. Hak kita nak tahu mana dia bulan Muharram. Apa berlaku pada bulan Muharram? Mana ada Safar? Mana ada Rabiul Awal? Mana dia Rabiul Akhir? Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rejab, Syahban, Ramadan kembali tiba. Dan Syawal, Zulqa'dah, Zulhajjah berakhirlah tuan-tuan. Ini penting. Memang tidak salah kita guna kalender-kalender lain. Dia panggil miladi ataupun masehi. Tetapi kalender-kalender hijrah itulah sebenarnya identiti kita sebagai umat Islam. Sedangkan kalender itu sekarang saya tengok tak sama dengan zaman kita dulu. Dan dia ada hubung kait dengan penghijrahan 1442 ini. Melihat kepada pentingnya kalender hijrah itu kepada kita umat Islam, sepatutnya umat Islam mengambil roh hijrah, roh perjuangan dan dalam kehidupan kita. Kerana berhijrah bukan saja berpindah daripada satu tempat ke tempat lain, tetapi juga hijrah kepada yang lebih baik dan meninggalkan segala larangan Allah. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Nabi bersabda, al-muslim man salim al-muslimun min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Makna dia sedang jumaat. Seorang muslim itu ialah seorang yang selamat daripada orang lain. Maknanya seorang muslim itu ialah seorang orang Islam yang lain selamat daripada kejahatan lidah dia dan tangan dia. Makna jaga lidah, jaga tangan, dan WhatsApp dan tuarah, kan, SMS tuan-tuan. Dan seorang yang berhijrah itu ialah seorang yang meninggalkan apa yang Allah larang. Mudah saja. Yang Allah larang, wala taqrabul fawahish ma zahara minha wa ma batan. Itu maknanya Allah tak suruh kita hampiri benda-benda. Sidang Jumaat yang dipanggil Allah sekalian, semangat hijrah wajar diambil pedoman dalam situasi wabak COVID-19. Hijrah mengajak umatnya sentiasa bersiap siaga, berusaha dalam memastikan siap matlamat dapat dicapai dengan jayanya di samping berdoa. Uduni astajib lakum, dan akhir bertawakal. Bukan itu saja. Bukan itu saja kesukaran hidup kesan wabak yang dirasai memerlukan motivasi, semangat juang yang tinggi. Saat ini betapa pentingnya semangat muhajirin, semangat ansar. Muhajirin maknanya orang yang hijrah, pindah dari Madinah. Ansar makna orang menolong kepada kaum muhajirin yang wajar dipraktikkan. Oleh itu, kita semua dalam usaha membantu saudara-saudara kita yang hilang mata pencaharian. Hilang mata pencaharian mereka akibat wabak yang melanda. Kesukaran hidup mengingatkan kita kepada peristiwa hijrah, mengajar umatnya sentiasa menyerahkan segala daya usaha hanya kepada Allah Ta'ala. Semoga sidang Jumaat tahun baru hijrah ini disambut memberi nilai kekuatan kepada kita dalam membentuk cabaran yang mendatang. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah kita yang singkat ini, sidang Jumaat, kita tengok beberapa kesimpulan. Pertama, umat Islam yakin
bahawa hijrah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah izin dan perintah Allah, bukannya lari. Itu jelas. Yang kedua, umat Islam hendaklah memastikan setiap hijrah ke arah kebaikan didahului dengan perancangan yang rapi. Yang ketiga, umat Islam hendaklah sentiasa berusaha, cari jalan, berikhtiar untuk berhijrah ke arah yang lebih baik, bukan mendapat ganjaran dan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah sidang Jumaat yang daripada Allah sekalian. Moga-moga kita berusaha untuk berhijrah ke arah yang lebih baik bagi mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum Allah redha, biar kita redha dulu apa yang Allah uji. Kita ni kadang-kadang nak suruh Allah redha, Allah redha, tapi ujian Allah kepada hidup kita, kita tak redha. Jadi gitulah tuan-tuan, penutup dia. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allah ghafurur rahimah. Maksud dia, dan siapa yang berhijrah pada jalan Allah untuk membela menegak Islam, nescaya ia akan dapat kubur ini tempat berhijrah yang banyak dan rezeki yang makmur. Dan sesiapa yang keluar dari rumahnya dengan tujuan berhijrah kepada Allah dan rasanya kemudian ia mati dalam perjalanan, maka sungguhnya Allah tetapkan pahala hijrah itu insya-Allah. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Barakallah li wa lakum al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min ayat wa hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu sami'un alim. Aqulu qawli hasbullah azim li wa lakum wa li muslimin muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياه بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, mana kita bersatu padu atas dasar akidah Islam yang pasti disimpul mati, bersatu padu dalam apa jua situasi, bersatu teguh dalam persekitaran ancaman musuh yang terang dan terindu. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling dasar dalam pembinaan khairul ummah, iaitu umat terbaik. Umat Islam berhak untuk berbeza pendapat, apalagi dalam soal urusan duniawi. Namun umat Islam hendaklah terus bersatu teguh dalam satu fikrah dan kepahaman mengikut garis rentas kalimah La ilaha illallah. Prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan Al-Hadis serta prinsip persaudaraan Islam yang kukuh. Dalam usaha kita untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini, sidang Jumaat, siap Jumaat diminta terus kekal berdisiplin, wajib mempatuhi prosedur SOP yang ditetapkan oleh pihak JAIS, khususnya mengambil wuduk di rumah, membawa sejadah masing-masing, memakai pelutup muka ketika hadir masjid, surau dan sebagainya, serta mengamalkan penjarakan sosial bagi mereka yang tidak sihat. Dilarang sama sekali untuk melaksanakan solat masjid di surau dan sebagainya. Allahumma ghfir muslimin muslimat,
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعينين إنك ربانية وبحفظ وقاتك الصمدانية جلالة الملك المعظم سلطان سلطان سلامور سلطان صرف الساعة الحج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين المعظم الحج اللهم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عن سلامور تنكو أمن الشاه السلطان صرف الساعة الحج بأمن وصلة وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل عمرهما مصلحين موظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله يا الله إنكو لك Tuhan yang maha berkuasa kami bersyukur ya Allah kehadiratmu yang menguniakan kami rahmat barakah kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri kami. Ya Allah, lindungi kami daripada bala bencana dan wabak penyakit seperti COVID-19 ya Allah. Dan sama-sama kita berdoa. Allahumma ya dafil bala irfa anna hadzal waba wal bala wal marad wasyadai wal mihan bidzfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadid rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhabannar wa qina adhabannar ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amikum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wallahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aqimus salah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم أصلي فرض الجمعة ركعتين على الإمام الذي تعالى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله
يعرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله يشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت وويل لهم مما يكسبون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة
warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahilladzi lam yatakhadh walada wa lam yakul lahu syarikun fi lahu waliyyun wa nasrul azim. Assalamualaikum alladzi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Subhanazim alladzi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku li shay'in qadir. Allahumma inna minan nar wa inna minan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka as-salam. حينا ربنا بالسلام وادخل الجنة السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمين. حمد الحامدين. حمد الشاكرين. حمد الوافي نعمة وبذلة. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك يا عذاب النار. ربنا إنك من تلقينا فقد أهديته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا منادينا الإيمان أن آمنوا فعملنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تجعل في قلوبنا الظالمين. ربنا لا تجعل في قلوبنا الظالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وعين لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم أما يسجدون وسلم سيدنا الحمد لله أمين. تقبل الله منكم إلى منكم تقبل يا كريم. صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah.
swasta dan jiwa. Swasta dan jiwa. Swasta dan jiwa. Mana dia? Dia di kawasan kita.